Sementara itu, menjelang Hari Sukan Negara 8 Oktober depan, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin berpuas hati apabila 7 juta rakyat Malaysia sudah menzahirkan komitmen akan mengaktifkan diri bagi membudayakan riadah pada hari berkenaan. Dan setakat ini, kita atas kertas telah menerima komitmen peserta seramai hampir 7 juta orang. Dan ini melebihi sasaran kita 6 juta. 7 juta peserta ni yang telah daftar, yang telah menyatakan kesediaan untuk mengikuti program-program dan juga aktiviti pada HSN nanti akan turun padang. Khairi siang tadi merasmikan sambutan Jubli Emas Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Dusun Tua Hulu Langat ke-50.